Assalamualaikum hangpa semua. Okey, hari ni kami nak ajak hangpa cara-cara nak masak Maggi paling terliok bahan Maggi je pun kan. Tapi sedap. Oh, okey, bahan-bahannya telur lebih cik, Maggi, lepas tu bawang putih yang besar, minyak. Hangpa mula-mula panaskan 2-3 sudu minyak, lepas tu masukkan bawang putih, bawang besar, tomelah dia tomel sampailah dia naik bau. Okey, lepas tu barulah hangpa buat ya, semangkuk tu. Sekatan dia ikut suka hangpa lah, jangan terlalu cair sangat, nanti sabuk kari itu tak rasa sangat. Okey, lepas tu kita kacau dia sampai sebati, biar sampai merekor tahap Adam tak tahu eh. Lepas tu hangpa pula tolong dua kecil. Okey, kacau dia masuk, biar dengan duk kacau lagi ni, duk gatai tangan sangat, lebih kacau tak, tak sedap lagi hangpa. Lepas tu biarlah sampai dia mendidih atau menggelegak, okay? Barulah semua perasa tu lengkap. Last and of course, Maggi yours. Masukkan 2 paket Maggi dan biarkan selama seminit. Lepas tu angkat dan hidangkan. Okay, siapa-siapa yang suka masak cara ni, kita gang yours. Selamat mencuba. Alhamdulillah.